Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga ya. So, jika audio jelas boleh tolong komen di ruang komen, share ramai-ramai dan juga sertailah telegram saya, Regi Jesse Rita Odin. Baik, tadi saya dah buat analisa awal yang ringkas, jadi anda boleh scroll ke bawah dan rujuk ya. Jadi ini saya anggap analisa penuh, tetapi sebenarnya saya dah buat kiraan apa semua dan kita dah duduk dan bincang benda ni. Tapi saya malas nak cerita angka macam saya lazim buat ya di live ya. So saya just beri rumusan ya, analisa penuh yang kita buat. Dan untuk makluman anda, ada maklumat-maklumat yang saya lihat dalam media seolah-olah sengaja tidak didedahkan. Contohnya peratus sebenar yang keluar mengundi. Ada anggaran adalah, ada orang kata 68%, kalau tahun lepas 76% lebih. Tapi yang tepat saya tak jumpa, mungkin saya ya, dalam mainstream saya tak jumpa lah. So what is the problem in revealing that? Saya ada syak lah. Anyway, ada peralihan jelas Undi Melayu Islam kepada Perikatan Nasional. Now, pada PRK sebelum ini, pada PRN sebelum ini, sokongan Melayu Islam terhadap Perikatan Nasional dah dikira dah capai hampir maksima. Sebab Melayu ni kita pecah kepada tiga kumpulan, yang sokong PH dan UMNO, yang sokong Perikatan dan yang duduk atas pagar. Now, majoriti daripadanya adalah yang sokong Perikatan. Di anggarannya adalah antara 78 hingga 80% sokong Perikatan. Yang tak sokong Perikatan, the balance lah. Okay, so katakan kita ambil 80%. Dia antara 78 hingga 80%. So katakan 20% tak sokong Perikatan. Daripada itu saya anggar lebih kurang 5% duduk atas pagar. Dan yang selebihnya terbahagi antara PH dengan UMNO. So UMNO ni rendah dia punya sokongan, dan PH ni dia ada dia punya penyokong tegar dia. Ya, dia ada PKR ni, dia ada penyokong tegar dia daripada 20% ni. Dia ada. Okay. Now, di dalam PRU 15 Perikatan lebih kurang 70%. Ia meningkat 9 bulan selepas itu dalam PRN 6 negeri, kemudian meningkat dalam PRK dan sebagainya. Dan kalau kita ambil PRK Sungai Bakap ni dan bandingkan dengan keputusannya pada PRN 6 negeri, dia meningkat lagi. Okey. Now, peningkatan kepada Perikatan ya dijangka adalah daripada Melayu Islam. So dulu pada PRN 6 negeri dia dah lebih kurang 78% hingga 80% sokongan Melayu Islam. Maknanya dia dah maksima. Tapi sekarang ada peningkatan lagi dalam beberapa peratus, 4, 5 ke 6%. Ada peningkatan sokongan. Dan peningkatan sokongan ini kalau anggaran kasar, sebab untuk data lebih lanjut saya perlu lihat pecahan Melayu, Cina, India. So ianya masih bersifat anggaran, tetapi anggaran kasarnya ianya dari Melayu Islam ya, yang beralih ke Perikatan Nasional. Maknanya ada pengaliran lagi pengundi ya. Kalau dulu PRN 6 negeri dah ramai pergi ke Perikatan ya, 6 negeri PH campur barisan sebelum PRN 6 negeri dia pegang 60%. Selepas PRN 6 negeri, Perikatan pegang 60% sebab ramai beralih. Kini beralih lagi. Ya, so maknanya PH dengan UMNO ni makin ketandusan sokongan Melayu. Ya, mereka pun tak banyak dan makin ketandusan sokongan Melayu. Saya tak anggarkan ianya daripada China dengan India. Dan seperti yang saya beritahu dalam live lepas, China terlalu ramai duduk di rumah. Okay. Now, so itu analisa dia lah. Nak pergi detail angka ni semua buang masa, sebab that is the result ya? So
Nak buat lebih terperinci, kena tunggu beberapa hari ke minggu nak analisa berapa China, berapa India dan sebagainya. So, India dengan China ramai duduk rumah. Melayu pun ada duduk rumah. Ya, ada duduk rumah. Saya anggarkan dalam beberapa ratus hingga seribu lebih Melayu duduk rumah. So, boikot ada di kalangan Melayu, tapi sedikit berbanding dengan China. Melayu masih ramai turun, hampir 70% turun mengundi. China kurang dari separuh keluar mengundi, dan India pun ramai tak keluar mengundi. Dan ini adalah sokongan utama kepada Pakatan Harapan. Okay. Jadi Pakatan Harapan yang duduk dalam keadaan memerintah tidak boleh mainkan naratif kita kalah sebab Perikatan memainkan isu perkauman dan sebagainya. Kalau benar, mereka belum katakan lagi lah. Saya bukan katakan Pakatan ada sebut benda tu, tapi mereka kalau sebut benda tu, kena ingat ya, kalau benar Perikatan telah mainkan isu perkauman dan ini mengarut lah. So kita jangka macam pilihan raya-pilihan raya dululah. Lagi ramai China, India keluar untuk beri sokongan kepada PH. So ini bukannya, this is boycott. Ini adalah boycott. So penyokong anda boycott anda. Dan saya nak beritahu, ada juga penyokong Perikatan boycott. Perikatan menunjukkan peningkatan, tapi ada juga yang duduk rumah berbanding dengan PRK yang pilihan raya terdahulu. So dia pun kena kaji mengapa. Saya boleh beritahulah apa yang saya rasa. Bukan boikot sebab benci Perikatan. Mereka tak nampak sebab nak keluar mengundi. Benda tu tak akan membuahkan sebarang hasil untuk mereka. Mereka tengah terhimpit, mereka dah fed up, mereka dah putus asa, mereka dah muak, mereka dah marah dengan kerajaan, sikap kerajaan, dan mereka tidak nampak kita keluar mengundi ianya akan ubah apa pun untuk kita. Jadi PRK mereka kurang ambil perhatian, mereka lebih menumpu kepada PRU. Mereka tunggu PRU. So saya boleh nampak. Tapi bila China dengan India terlalu ramai tak keluar mengundi, ini dah jadi lain. Yang Perikatan sikit je tak keluar mengundi, ini dah jadi lain. Ini dah jadi protes, macam protes. Ya? Dah jadi protes. So saya dah beritahu berulang kali, kita banyak buat kajian, setiap hari jumpa 3 orang, ya? Bukan di tempat sama. Kalau saya pergi satu-satu tempat selalu setiap hari, saya tak kaji di sana. Saya pergi bila berjalan mana-mana secara random, baru saya tanya orang-orang yang tak kenal. Minimum 3 satu hari. Dah berbulan-bulan ada satu kemarahan luar biasa di kalangan China dengan India. Saya dah beritahu dah banyak kali dulu sebelum ni. Kemarahan itu ialah rasa terkejut pertama kali. Dan saya tanya mereka ni, terkejut pertama kali dalam 20 tahun mereka sokong Anwar, mereka rasa terkejut dan teraniaya. Benda ni Anwar sanggup lakukan setelah berjanji sampai 5 bulan sebelum pilihan raya bahawa harga minyak akan turun, dan sekarang lebih mudah untuk turunkan harga minyak berdasarkan keadaan-keadaan global. Tapi mereka terkejut, dia, he actually did it. I can't believe it. Mereka terkejut. Orang yang mereka perjuangkan selama ni, benda tu berlaku. Mereka terkejut dan marah. Ya? Seolah-olah mereka dah sedar tapi tak nak mengaku mereka sedar. Banyak benda mereka tutup sebelah mata. Mereka bukan tak tahu. Dalam perbincangan-perbincangan mereka tahu, oh ni putar belit lah apa, mereka tahu. Tapi kali ni mereka terkejut. Ya, benda ni, he actually did it. How can he? Macam tu. Okay. Tak percaya, anda pergi buat survey. Dalam setiap hari anda jumpa seorang Cina, dalam 2-3 bulan hamai balik cerita kat saya. Terkejut. So, malah lepas PRU 15, jangan lupa Rafizi sendiri beritahu, beri kita masa untuk turunkan harga minyak. Maknanya, they have the intention. Itulah gambaran yang diberikan untuk turunkan harga minyak. Dan macam-macam lagi, mereka terkejut. Bila mereka terkejut benda tu, mereka mula menilai benda lain yang dimungkiri oleh kerajaan PH. Dan
rasanya fed up. Cuma mereka tak bersedia lagi dalam keadaan baru je isu ni berlaku untuk sokong orang lain. Jadi ini boleh jadi the game changer. Dalam bahasa Inggeris, the game changer ni adalah satu perkara yang boleh sebenarnya mengubah persepsi China secara drastik, ya, berkekalan. Now, kalau kita lihat sejarah pengundian China di negara ni, ada point-point tertentu dalam sejarah di mana China dia kalah. Kalau ekonomi bagus dulu, masa zaman Tun Mahathir 95-99, bukannya China suka sangat MCA. Pada masa tu pun dah merungut MCA ni harimau tanpa taring. Tetapi mereka tidak ubah status quo kerana poket mereka selamat. It's all about the economy and it's all about pendidikan bagi orang China, pendidikan anak-anak mereka. Itu sahaja. Kalau isu tar college apa semua, sekolah China semua terganggu, boleh jadi game changer. Kalau ekonomi terganggu, boleh, ekonomi depa ya, boleh terganggu, boleh jadi game changer. So game changer pertama berlaku menjelang pilihan raya umum 2008, khususnya di Pulau Pinang. Sebab 2004 sebenarnya dah ada tanda-tanda ekonomi tak bagus, tapi masa tu ada feel good factor, Pak Lah Mr. Clean. Okay, so bila benda tu dah reda, masa tu orang China mula melihat masalah-masalah ekonomi depa. Masalah-masalah yang dibangkitkan selepas zaman Mahathir berkenaan sekolah vernacular. Undi China mula beralih ke DAP. Ya, mula beralih ke DAP apabila heavyweight tycoon, ketua-ketua kongsi, ketua-ketua persatuan, ketua-ketua tokong ini semua minta semua orang sokong DAP. Ya. So bila depa beralih, asalkan ekonomi poket mereka ni semua tidak ada perosotan di bawah DAP atau isu pendidikan tidak diancam, DAP lah, tak ada sebab nak ubah. So 2008 dengan 2024 dah hampir 16 tahun. 16 hingga 20 tahun ni akan berlaku peralihan lazimnya sokongan China. Now, dianggarkanlah, kita anggarkan, saya dengan kumpulan saya anggarkan. Now, benda yang berlaku sekarang ni adalah game changer. Mengapa? Sebab semua alasan yang diberi berhubung dengan kenaikan harga diesel bercanggah-canggah dan tidak masuk akal. Kononnya nak attack orang-orang kaya. Tapi bila didedahkan oleh pihak kerajaan sendiri bahawa hanya 60,000 kereta yang mewah ni perseorangan ini yang pakai diesel. Ya. Sikit je. Dan bukannya semua kereta diesel ni dimiliki orang kaya. Hilux ni bukan kereta orang mewah. Okey. Tapi majoriti yang bergantung pada diesel ni syarikat ke, orang perorangan ke, kedai runcit ke, pengeluar ke, bakery ke, semuanya melibatkan produk perniagaan yang digunakan oleh semua rakyat Malaysia yang majoritinya ialah kelas pertengahan dan kemudiannya orang miskin atau kelas bawah daripada kelas pertengahan. So bila mereka terganggu, harga barang akan meningkat dan ianya meningkat. Dan yang terganggu majoritinya bukannya orang kaya, orang miskin dan orang sederhana. So tak masuk akal. Lagi satu tak masuk akal ialah kerajaan beritahu ianya untuk nak halang kebocoran subsidi menerusi penyeludupan. Kalau itulah kebenarannya, maka setiap yang bergelar warga Malaysia, perniagaan ke apa ke, dia perlu diberi satu mekanisme supaya dia tidak rugi sedikit pun menerusi pengapungan diesel, supaya rakyat di bawah tidak terjejas. So tak masuk akal.
tak masuk akal. And timing benda ni dilakukan dalam keadaan negara kita teruk. Nak katalah pelaburan mana berapa bilion yang masuk, hakikatnya laporan menunjukkan 2023 FDI ni menurun berbilion-bilion. Ya, ringgit kita macam mana, ekonomi macam mana. So nak kata apa pun, dalam keadaan ini laksanakan dasar-dasar ini tak masuk akal. So bila sekali dah berlaku game changer, sekali dah activate bahawa depa ni tak tahu nak takbir sehingga menjejaskan ekonomi mereka, ianya akan jadi game changer. Dan bila jadi game changer, sukar bagi mereka ubah fikiran dalam beberapa tahun. So bila mereka dah muak dan marah, mereka akan cari orang lain. Tapi mereka takut dengan Perikatan Nasional sebab PAS, jadi mereka duduk rumah. Ini yang saya baca. Jadi saya dah berulang kali beritahu Perikatan Nasional, better change your strategy sebab kamu kena tarik pengundi China dengan India. Setakat yang saya lihat, they don't know how to do it. So itu nasihat saya. Nasihat saya juga kepada Pakatan Harapan, jika anda tidak faham benda ni, anda menuju kegagalan. Anda ubah sempadan pun macam mana pun, anda akan menuju kegagalan. Dan sekarang anda berdepan dengan risiko game changer dalam komuniti China. Dan tidak mustahil jika anda lakukan persempadanan semula dan anda pecahkan contohnya satu kerusi DAP yang kuat. Sebab kita tak tahu how bad is this game changer. You may not realize it might be very bad. So jika anda pecahkan, majoriti yang luar biasa besar tu anda kurangkan kepada dua kerusi, tidak mustahil ya, tidak mustahil ada kerusi-kerusi anda akan kantoi. That is the reality. So saya ada, saya bukannya nak beri nasihat kepada Perikatan, tak mau beri nasihat kepada PH. That is the reality. Pakatan Harapan telah cetuskan game changer dalam sentimen orang Cina. Dan game changer ni bukannya memihak kepada Pakatan Harapan. So dua-dua kena fikir apakah langkah seterusnya. PH kena fikir, Perikatan kena fikir. Sekarang ni undi Cina jadi rebutan. Undi Melayu, Pakatan dah dan UMNO dah kantoi, tak akan dapat. Fikir-fikirkan. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga.